Assalamualaikum. Saya Muhammad Fikri bin Rosli, orang panggil Bob, berasal dari Selangor. Okey, untuk makluman semua, kami menjalankan perniagaan baik boleh bumbung kereta yang jenis convertible. Repair baik boleh, tak boleh buka, tak boleh tutup. Restoration bertempat di Rawang, Selangor. Okey, kita setakat ni dekat Malaysia, seluruh Malaysia lah datang sini buat. Singapura ada, Thailand pun ada, Sabah Sarawak pun ada. 15 tahun lepas saya bekerja dengan orang, bekerja sambil belajar lah. Pengalaman yang ada, saya berjaya buka bengkel sendiri dengan bantuan tekun. Alhamdulillah, sekarang saya dah mempunyai bengkel sendiri dengan kekuatan 2 orang pekerja termasuk saya sendiri, 3 orang. Syukur Alhamdulillah. Dulu saya normal, okay, kaki 2 ada. Saya kemalangan jalan raya pada tahun 2008 mengakibat kaki kena potong lah. Dua-dua masa tu down lah. Lepas kena potong tu memang down lah. Tapi ada support, family semua bagi sokongan untuk teruskan hidup. Syukur Alhamdulillah sampai tahap ni. Tekun National dapat tahu daripada kawan-kawan. Saya cuba pergi bahagian yang terdekat, saya cuba minta, Alhamdulillah berjaya. Ini pinjaman saya kali kedua. Pertama saya pinjam RM10,000 dan saya dah habis bayar. Saya buat overlap kali kedua, pinjam RM30,000. Selepas saya dapat pinjaman dana dari Tekun, saya dapat upgrade lah, tambah barang-barang tool, peralatan, scanner, upgrade kedai dan macam-macam lagi. Harapan saya selepas ni nak buka cawangan lagi, nak mengembangkan lagi perniagaan saya, buka cawangan di utara, di selatan ataupun di luar negara, insyaAllah kalau ada rezeki. Pada usahawan-usahawan yang baru nak naik, baru nak menceburi bidang perniagaan apa pun, teruskan usaha, kuatkan semangat, insyaAllah berdoa banyak-banyak, rezeki tambah. Kepada sesiapa yang menggunakan kereta convertible, jenis convertible, nak mendapatkan perkhidmatan kami, boleh datang ke alamat kami di Rawang, Kampung Lee Kim Sai. Nombor telefon saya 016-238-7644. Okey, akhir sekali saya mengucapkan jutaan terima kasih pada keluarga, sahabat-sahabat, pekerja-pekerja yang naikkan nama saya, bantu saya dalam bidang ni. Tak lupa juga Tekun National berikan dana pinjaman kepada saya untuk saya terus berniaga.